Alhamdulillah, hak sepi duk tengok ni orang panggil kata pokok kinsen lah. Kalau kita tu batuk sangat-sangat hingga keluar dah tu darah tubik pada mulut tekak kita. Keluar darah tubik dalam mulut dengan kerana batuk. Nah, kita makan ni, makan batal dengan daun dia belah ni, bunga kinsen ni, pokok kinsen ni kita makan batal dek, makan daun atik. Nah, kita nak buat celah rebuh ataupun nak makan mentah pun boleh. Alhamdulillah. Nah, mudah-mudah kita makan buat istiqamah. InsyaAllah sembuh batuk keluar darah kita tu. InsyaAllah dia sembuh. Amin. Amin. Mudah-mudahan nah.